Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita dalam subjek sejarah tahun 5. Pada hari ini, murid-murid akan mempelajari unit 2 iaitu Agama Islam di Malaysia bahagian 1. Mari kita mulakan. Apakah yang akan kamu pelajari pada hari ini? Terdapat pelbagai agama dan kepercayaan dalam kalangan masyarakat. Unit ini akan membincangkan latar belakang agama dan kepercayaan masyarakat di Tanah Melayu. Sebelum kita bermula, tahukah kamu apakah yang dimaksudkan dengan Tanah Melayu? Tanah Melayu ialah semenanjung Malaysia, tidak termasuk Sabah, Sarawak dan Singapura. Mari kita lihat apakah agama dan kepercayaan masyarakat di Tanah Melayu. Yang pertama, animisme. Yang kedua, agama Hindu. Yang ketiga, agama Islam. Yang keempat, agama Buddha. Dan yang kelima, agama Kristian. Masyarakat di Tanah Melayu sudah mempunyai pegangan agama dan kepercayaan sejak dahulu lagi, iaitu animisme. Kepercayaan ini adalah merujuk kepada percaya kepada roh nenek moyang, makhluk halus dan semangat. Animisme masih diamalkan sehingga ke hari ini. Antara masyarakat yang masih mengamalkan agama ini adalah masyarakat orang asli dan suku kaum yang terdapat di Sabah dan Sarawak. Agama yang kedua untuk kamu pelajari pada hari ini adalah agama Hindu. Agama Hindu dibawa ke Tanah Melayu melalui aktiviti perdagangan. Dalam agama ini, mereka percaya kepada kelahiran semula. Seterusnya adalah agama Kristian. Agama Kristian wujud di Tanah Melayu ketika kedatangan penjajah Portugis. Penjajah Portugis menyebarkan agama Kristian kepada segelintir masyarakat di Tanah Melayu. Mereka mempercayai Yesus adalah anak Tuhan. Seterusnya, yang keempat adalah agama Islam. Agama Islam dibawa ke Tanah Melayu oleh golongan pedagang, pendakwah dan juga alim ulama. Orang Islam wajib percaya kepada rukun Islam dan juga rukun iman. Yang terakhir adalah agama Buddha. Agama Buddha dibawa melalui aktiviti perdagangan ke Tanah Melayu. Penganut ajaran Buddha berpegang kepada prinsip jalan 8 lapis mulia yang diasaskan oleh Gautama Buddha. Semua agama di Tanah Melayu dibawa masuk melalui aktiviti perdagangan. Tahukah kamu Tanah Melayu merupakan pusat perdagangan yang popular pada zaman dahulu? Tanah Melayu merupakan pusat perdagangan antarabangsa yang sangat terkenal kerana kedudukannya yang strategik di tengah-tengah antara laluan perdagangan timur dan barat. Animisme masih diamalkan sehingga kini. Kedatangan agama Hindu, Buddha dan Islam mewujudkan masyarakat yang menganut pelbagai agama di Tanah Melayu. Kedatangan penjajah Portugis, British dan Belanda pula membawa agama Kristian ke Tanah Melayu. Sekian sahaja pelajaran sejarah pada hari ini. Selamat belajar, terima kasih dan jumpa lagi. Assalamualaikum.